Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Astro Awani. Sanusi didakwa PM Anwar gesa semua pihak hormat proses mahkamah. Sabak Bernam Datuk Seri Anwar Ibrahim menegaskan semua pihak perlu menghormati proses undang-undang susulan pendakwaan terhadap Menteri Besar Kedah Datuk Seri Muhammad Sanusi Muhammad Nor di Mahkamah Session Selayang pada Selasa. Menurut Perdana Menteri, beliau tidak campur tangan berhubung pendakwaan terhadap Muhammad Sanusi. Sebaliknya, laporan dibuat oleh Dewan Diraja Selangor sebelum siasatan dimulakan oleh PDRM dan diserahkan kepada pejabat peguam negara untuk tindakan lanjut.